pertama sekali keempat-empat sebulat suara Mahkamah Persekutuan berpendapat dan membuat keputusan bahawa kandungan fatwa ni yang matan yang penting tu adalah pendapat majlis fatwa atau jawatan kuasa fatwa bahawa konsep liberalisme dan pluralisme agama adalah pahaman sesat dan bercanggah dengan hukum syarak Itu bahagian pertama So, mahkamah berpendapat keempat-empat Bukan majoriti Sebulat suara berpendapat Fatwa itu sah Mahkamah sivil tak boleh Mencampuri Apa nama ni Kuasa Jawatan kuasa fatwa Yang diberikan di bawah Perlembagaan Untuk mengeluarkan pendapat Berkaitan hukum syarak. Mereka lah Bidang mereka mereka lah yang tahu apa hukum dan bagaimana nak sampai kepada keputusan. Mahkamah sivil tiada kepakaran agama dan tidak dibenarkan untuk mencampuri urusan syariah dan hukum sebab itu adalah pengasingan bidang kuasa mahkamah sivil dan institut keagamaan. So atas dasar itu sebenarnya keputusan mahkamah persekutuan bukan membenarkan keseluruhan rayuan sisforum. Nampak tak? Yang awal-awal tadi saya kata dia mencabar bahagian pertama yang dia mencabar mengatakan kononnya fatwa itu tak sah sebab dia melanggar hak kami bersuara. Ya, sebab dia ni mencacatkan diskriminasi. So yang tu semua mahkamah tolak. Bila datang kepada fatwa, awak tak boleh pakai ukuran piawaian undang-undang sivil kena biarkan kepada jawatan kuasa fatwa untuk menentukan apa itu liberalisme mereka lah faham apa itu pluralisme agama mereka lah faham so bila mereka membuat penemuan liberalisme dan pluralisme agama lah sesat siapalah kami mahkamah sivil nak campur kita kena terima dan kami sebagai individu walaupun hakim kami sebagai individu Islam kami pun kena hormat fatwa tersebut dalam erti kata lain Nampak tak keindahan keputusan tu di bahagian itu? So, saya harap saya telah menjelaskan ada bahagian yang penting tentang fatwa yang dibuat yang disahkan yang diterima sebagai sah tidak dicampuri oleh mahkamah persekutuan saya harap para penuntun boleh menghormati keputusan ini dengan lebih mendalam sekiranya para penuntun faham bahawa bukan keseluruhan rayuan SIS Forum dibenarkan Walaupun fatwa itu tidak terpakai kepada entiti bukan manusia sis forum tetapi bukankah bukankah sis forum mempunyai lembaga pengarah manusia bukankah sis forum mempunyai pemegang saham manusia semestinya bukan monyet bukan haiwan dan bukankah SIS Forum mempunyai pengurus-pengurus dan pegawai-pegawai yang merupakan manusia bukannya gajah, gorila ataupun leopard? Dan bukankah SIS Forum pun apa nama ni pekerja-pekerjanya adalah manusia? So, dalam penghakiman majoriti pun Majoriti yang tiga tu pun mengatakan walaupun fatwa ini tidak terpakai kepada entiti tapi tak perlulah nak dikhawatirkan. Mm -hmm. Sebab yang menjalankan sis forum adalah manusia. Betul. So mana-mana manusia yang beragama Islam yang melaung-laungkan, yang meraihkan amalan sis forum yang dikatakan adalah sesat boleh dikenakan fatwa tersebut. Jadi bila katakan tak dikenakan kepada entiti, jangan pula faham kata pegawai sis forum tak boleh dikenakan. Tak pegawai itu manusia dia masuk kategori individu agama Islam. Saya harap saya dah jelaskan perkara itu pula. Maksud tuan yang, kalau pegawai itu ke ahli ke yang mengamalkan juga mereka ni lah yang kena bertaubat. Yes. Ha. Mereka ni kena taubat dan jika didapati masih berterusan dan pihak Majlis Agama Islam yang melaksanakan undang-undang seperti fatwa boleh mengambil tindakan hmm. terhadap individu berkenaan. Sisforon tolak tepilah dia bukan manusia. Tapi pengarah dia boleh ha? Kalau pengarah dia masih berdegil Dan pekerja-pekerja dan pegawai dia so, Ini pun adalah antara keputusan tiga tu Jadi yang tiga tu tak mengatakan fatwa tak terpakai kepada manusia yang di belakang tabir Sis forum yang beragama Islam Dia menyokong mengatakan boleh. Jadi walaupun kami kata tak terpakai kepada SIS Forum, dia terpakai kepada orang-orang di dalam SIS Forum kalau mereka masih melaksanakan amalan tersebut. Mm -hmm. So nampak tak? Tidak ada kesan praktikal mm -hmm. untuk mencacat celakan fatwa yang sah tu. Mm -hmm. Bukan saja orang di luar SIS Forum yang sesat boleh dikenakan tindakan. Orang di dalam SIS Forum pun boleh. Nah, saya harap dah jelas dan lengkap penjelasan keputusan tersebut Sultan sebagai ketua agama dan ketua negeri dia tidak boleh mencampuri urusan persekutuan baginda tuanku tidak mencampuri baginda tuanku mengeluarkan titah dalam kuasa sebagai ketua agama dan ketua negeri untuk beri saranan bukan saja kepada sisforum sisforum awak turunkan nama ni kalau kalau Sis Forum ada pejabat-pejabat di Negeri Selangor, maka siap sedialah. Pihak berkuasa Negeri Selangor yang beragama Islam boleh menurut untuk membuat laporan polis kepada pihak berkuasa di bawah undang-undang Islam dan pihak polis boleh menyiasat sekiranya mereka percaya dan saya yakin mereka mempunyai kuasa untuk menentukan Sis Forum turunkan nama tersebut. Itu di Selangor, tapi di Persekutuan dikena pihak-pihak berkuasa persekutuan dan sebenar-benarnya setiap agensi persekutuan seperti polis, a Suruhanjaya Komunikasi, apa nama ni pendaftar pertubuhan ROS dan sebagainya di bawah akta masing-masing mempunyai kuasa untuk menyiasat dan mensarankan untuk penukaran nama mana-mana pertubuhan, syarikat dan sebagainya. Ada kuasa di bawah seksyen masing-masing. Ya? Jadi kalau misal kata menggunakan nama Islam dalam pertubuhan awak telah pun amalan awak dikatakan sesat maka itu melanggar undang-undang walaupun undang-undang Islam negeri dan boleh menceramokkan boleh memporak perandakan masyarakat Islam yang juga merupakan masyarakat Malaysia dan pihak berkuasa bertanggungjawab untuk menentukan ketenteraman awam jadi di atas dasar tersebut agensi-agensi berkaitan sebenarnya mempunyai kuasa untuk mengambil tindakan lanjut di bawah bidang kuasa masing-masing terhadap SIS Forum untuk menurunkan nama I jadi SIS Forum sahaja di dalam pertubuhan tersebut. Tapi sekiranya dan seandainya kebawah duli tuanku sultan Selangor tidak membuat titah tersebut, semestinya lah pihak berkuasa takkan pandang langsung. Itu masalah juga pihak berkuasa di Malaysia tidak ditegur duduk diam berpeluk tubuh. Di situlah saya merafak sembah, bersyukur dan mengucapkan terima kasih sejuta-juta terima kasih kepada baginda tuanku. Ah uh, patik uh, menjunjung titah tuanku dan mengharapkan pihak berkuasa melihat dengan sumul dan melaksanakan tugas yang perlu. Ini bukan campur tangan dalam urusan persekutuan. Ini adalah saranan. Faham konsep dia. Maksud dia Majlis Fatwa Perlis ni dia bercakap tentang aktiviti ajaran dan amalan dalam GISV dia tak menyesatkan JSB, sebab GSB dia tahu JSB itu bukan manusia. Aha. Oh, tu lagi jauh lagi tu perinci lah sebenarnya. Tapi dalam Sis Forum dia terus buat satu kenyataan selain daripada individu-individu yang amalkan benda tu sesat, <coughs> dia mengatakan Sis Forum sesat. Nampak tak perbezaan fatwa. Nampak. Sebab itu baca dengan sumul. Jangan saya dengar banyak komen yang melulu yang palsu Dah perlu dibetulkan oh kalau sis forum fatwa tu tak sah terhadap entiti GSB tak sah lah ni yang menaikkan kemarahan kan sebab awak ambil konsep jawapan kena objektif A dengan B saja ya dengan tak tak, tak boleh undang-undang tak semudah tak serendah taraf macam tu kena faham secara keseluruhan baru kita nampak Betul. GISB besar kemungkinan sah sebab dia tak menyesatkan GISB Dia membuat fatwa berkaitan amalan Ajaran Dan juga sistem ekonomi itu sesat Bukan GISB sesat Sebab GISB itu bukan manusia Tapi SIS Forum ada satu bahagian Yang dikatakan tidak sah Iaitu entiti syarikat SIS Forum itu sesat Mana boleh Untuk saksikan video penuh Langgan Pertiwi Plus di tvpertiwi.com